Jika sebut Nuraini binti Muhammad Noor, pasti ramai yang tertanya siapa tu. Tetapi jika sebut Nuraini Noor, pasti ramai yang tahu ya, yang Nuraini Noor adalah merupakan penyanyi dan juga pelakon popular pada era 1980-an. Pelakon dan penyanyi popular yang dilahirkan di Singapura dan dibesarkan di Melaka ini, saudara, mula membabitkan diri dalam industri dunia hiburan pada penghujung 1970-an. Dan pada awal 1980-an, beliau bekerja sebagai kerani dan sambil beliau bekerja, beliau juga pernah menyanyi di Subang View Hotel. Sewaktu beliau sedang menyanyi di Subang View Hotel, beliau ditawarkan merakamkan album. Maka lahirlah album pertama beliau yang berjudul Kepastian yang diterbitkan pada tahun 1983. Tapi sebagai seorang artis, mana-mana artis pula, kenangan pahit dan manis pasti kita tempuh dalam apa jua bidang, kan? Termasuk juga Nurin sebagai seorang penyanyi. Selama 4 tahun, Nurin bergiat secara serius. Nurin sering juga menghadapi pahit-pahit pahit Nurin seperti lah, macam kedai kapur tu. Susah Nurin nak cakapkan sebab Nurin rasa keinginan untuk show ni, kan? Ada promotor yang betul-betul lah berminat untuk buat show, kan? Yang kedua tu mungkin ingin buat show untuk mendapatkan keuntungan. Dan mungkin yang ketiga tu kerana minat dan ingin mencuba tapi tanpa sebarang capital, kan? Jadi pernahlah satu ketika Nurin, ni Nurin nak cerita lah, tapi bukan maksud Nurin untuk nak menyinggung perasaan siapa-siapa, kan? Pada waktu tu Nurin ditawarkan untuk membuat satu road show lah, kira 4 atau 5 show. Dan pada waktu tu pada waktu hari raya puasa, jadi Nurin ditawarkan bersama beberapa orang artis untuk mengadakan pertunjukan di satu tempat lah. Dan pada ketika itu Nurin dijanjikan dengan bayaran yang agak lumayan lah, dalam 7,000-8,000 untuk 3 show. Dan yalah, sebagai Nurin, Nurin selalunya kalau ada show tu Nurin perlukan 50%, kan, bayaran separuh daripada bayaran yang sebenarnya. Jadi promoter tak dapat nak mengadakan bayaran tu dan mengatakan bahawa Nurin akan dibayar ketika berada di sana. Tapi itu Nurin rasa, inilah yang Nurin rasakan susah bagi Nurin untuk terima. Dan sekarang kita saksikan sebuah klip video menarik yang Reno yang menyampaikan lagu yang berjudul Masihkah Ingat Lagi, lagu yang pernah dipopularkan oleh penyanyi Rohana Jalil. Waktu dulu tiada lagi
Tak ada lagi yang kupinta.